bersua kembali. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL akan memberi tumpuan khusus ke arah membangunkan prasarana tanah rizab Melayu yang bagi memastikan lokasi seperti Kampung Sungai Pencala, Segambut dan Kampung Keramat tidak ketinggalan daripada arus pembangunan di masa hadapan. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata DBKL dan pejabat tanah akan mengkaji semula pendekatan yang digunakan bagi menumpukan aspek pembangunan di kawasan terlibat. Jadi saya nak tengok Sungai Pencala dinaiktarafkan, diperindahkan dan disusun gerai-gerai dengan cara yang teratur, dan pada masa yang sama infrastruktur kerajaan akan memberikan perhatian supaya nilai aset di sini dipertingkatkan. Jadi saya nak semua ini dilihat secara menyeluruh dan pembangunan mesti diseimbangkan dengan apa yang berlaku di sekitar Sungai Pencala. Tapi konsep itu tidak terhad kepada Sungai Pencala saja. Beliau berkata demikian selepas lawatan di tapak pasar malam Kampung Sungai Pencala, Ibu Negara pagi tadi.